tak ada lah tuan. Kenapa tuan? Hello? Selamat tengah hari. Ya, selamat tengah hari. Ya, ada apa bercakap dengan saya? Oh, bukan tadi cik call saya eh. Sebab tadi call lepas tu dia, dia suruh tekan kosong. Kenapa eh? Ada apa masalah ke? Oh, sebentar tadi cik bercakap dengan operator ke? Ya, ya. Dan dia minta cik sambung dengan nombor kosong? Ya, ya. Okay. Ada apa ya cik? Ha? Ada apa ya? Sebentar, sebentar. Ya, baik. Hello, dek? Ya, ya, dek. Saya Yusri bin Muhammad. Okay. Daripada Jabatan Kastam Pelabang Kelab. Okay, baik. Boleh saya tahu dengan siapa saya bercakap sekarang? Suraya. Suraya. Suraya ke? Ya, ya, dek. Suraya binti apa, Pak? Binti Rusli. Okey, Puan Suraya binti Rosli ya? Ya, ya. Okey, kenapa cik tekan butang kosong lah? Oh, tadi operator yang cakap macam tu? Operator cakap apa? Dia cakap tekan kosong untuk sambungan. Sekarang ni cik disambungkan dengan Jabatan Kastam Pelabuhan Kelab. Ya ke? Ya, ya. Oh, ada apa masalah ya? Saya Pegawai Kastam Yusri bin Muhammad. Ada apa masalah? Boleh saya tahu? Okey, sebelum tu saya perlu, saya pun tak pasti ada masalah apa. Okey. Boleh kita dapatkan nombor kad pengenalan dulu untuk saya buat semakan? Untuk apa? Semakan apa? Saya, sebab saya tak tahu ada masalah apa sebab Puan berhubung dengan saya dan Puan disambungkan dengan saya. So, saya tak tahu ada masalah apa di sini. So, saya nak minta nombor kad pengenalan Puan dulu untuk saya sahkan panggilan ini dulu. Okey, okey. 85. Okey, teruskan. 09. 11. 11. 5012. Sebentar, saya buat makan dahulu. Baik, baik. Saya ulang balik nombor kad pengenalan Puan. 85-09-11-5012. Apa sekali lagi cik? Tak jelas. 85-09-11-5012. Ya, dek. Betul ke? Ya, dek. Okey, sebentar. Saya buat semakan. Puan Suraya Rusli. Ya, ya saya. Okey, saya ada. Okey, saya dah semak di sini. Okey, cik ada membuat barang, membuat pembelian barangan daripada negara China. Nombor sini 9000-3219. Palang PT Palang 2020 yang berharga RM15,399 dan telah dikenakan cukai sebanyak RM3,980 yang didaftarkan atas nama Suraya binti Rosli. Apa cik? Tak jelas, tak jelas. Macam ni. Okey. Untuk kapten yang cik nyatakan, cik ada membuat pembelian barangan dari luar negara. Okey kan? Dan nombor barangan itu yang dicatat di dalam sistem kami adalah 49-000-3219 Palang PK Palang 2020 yang berharga RM15,399. Dan barangan ini telah dikenakan cukai sebanyak RM3,980. Barangan ini telah didaftarkan di atas nama Puan Suraya binti Rusli. Daripada Puan ada dengar di, jelas ke? Alamak yang saya bagi? Jelas, tahu saya tak ada pula saya buat pembelian barangan sebanyak tu.
saya binti Muslim. Ya tu. Pelik je. Di mana barang ini masa sekarang ni tersangkut di Pelabuhan Kelang, di port nombor 2, bahagian parcel luar negara. Dan sekarang ni kami untuk buat release benda ni, Puan perlu membuat bayaran sebanyak RM3,980. Melalui ini, macam mana saya nak release sebab barang tu saya tahu saya tak ada pula buat pembelian. Ya, Puan saya faham. Saya faham. Tapi sekarang ni, apa, kalau kata Puan tak buat pembayaran cukai ini, nama Puan akan di blacklistkan. Dan bank-bank yang ada nama di atas nama akaun Puan akan dinarawitakan. Kalau Puan ada gunakan mana-mana bank ke? Kalau macam tu, boleh bagi nombor IC, cik? Nombor IC saya? Ya, ya. Untuk apa pula saya nak bagi nombor IC saya? Saya sekarang ni saya yang sedang menyiasat Puan. Bukannya Puan yang menyiasat saya. Saya pun nak menyiasat cik juga. Sebab setahu saya, saya tak ada buat pembelian barangan sebanyak tu. Dari luar negara pula tu. Tapi betul ke nama Puan Suraya binti Rosli? Yelah, betul lah. Nombor kad pengenalan 850911. 115012. Kalau kata, saya kata tak betul? Tapi dalam sistem Puan ni, nama Puan ni. Ya ke? Ya. Macam tak logik sebab setahu saya memang tak ada pun saya buat pembelian banyak tu. Kami Puan hanya perlu buat pembayaran cukai untuk pelepasan barang ni sebanyak RM3,980 tadi Puan. Saya takkan buat pembayaran cik. Ya, saya tak dengar Puan. Saya takkan buat pembayaran, cik. Cik bagi nombor IC, cik. Bagi saya semak dulu data, cik. Sekarang ni nombor IC saya tak penting. Yang penting sekarang ni adalah nombor parcel Puan 49000-3219-PA2024 yang bernilai cukainya RM3,980, Puan. Ya, saya tahu. Tapi saya memang tak buat pembelian daripada luar negara. Kiranya Puan gagal menjelaskan cukai ini, nama Puan akan di blacklistkan melalui semua akaun-akaun bank yang ada atas nama Puan. Kenapa macam tu? Sebab Puan boleh dikatakan engkar lari daripada bayar cukai dan Puan boleh dikenakan tindakan oleh Jabatan Lembaga Hasil Dalam Negeri, LHDN. Habis saya memang tak beli. Nak cakap macam mana? Tapi sebenarnya betul ke nama Puan ni dan nombor IC Puan tu? Ya, nama betul tapi nombor IC tu salah. Tapi dalam sistem ni betul ke Puan? Oh, maknanya salah lah tu. Dia daftarkan atas IC orang lain, nama je yang sama. Betul tak? Tapi kenapa nombor telefon Puan yang didaftarkan? Oh, yang tu saya tak tahulah. Betul ke nombor telefon Puan 013-419-1992? Apa dia, Dek? Betul ke nombor telefon Puan 013-419-1992? Ya, betul. Nombor ni pun didaftarkan di atas nama Puan juga dalam sistem ni. Kalau macam tu, saya nak cakap memang saya tak apa, tak buat pembelian tu je saya nak tetap macam tu. Tipu itu. Dia letak pula. Alah, nak tipu orang. Dia dah tanya macam tu, barulah bah.